Sementara itu, Naib Presiden UMNO Datuk Seri Mazhir Khalid mengesahkan bahawa UMNO tidak menerima sebarang maklumat berhubung penubuhan sebuah gabungan baharu Angkatan Amanah Merdeka Rakyat Kelantan yang diketuai Ahli Parlimen Kuala Musang Tengku Razali Hamzah atau KULI. Menurutnya, gabungan yang ditubuhkan untuk menewaskan PAS di Kelantan itu tidak mewakili pendirian parti dan adalah tindakan sendirian veteran UMNO itu. Tegas Mahathir, parti bertanggungjawab mengambil tindakan sewajarnya terhadap KULI sekiranya apa yang dilakukannya salah dari segi perlembagaan dan pendirian UMNO. Daripada parti, kita tak dapat maklumat. Tengku Razali, yang berhormat mulia Tengku Razali, mungkin dia bertindak seorang-seorang dia. Sebab kita daripada parti, kita tak tahu apa yang Tengku Razali buat. Sekarang ni pun KULI tak ada buat statement apa-apa. Tak ada. Dia pun tak ada. Semua kita baca dalam media aja lah. Apa yang dibuat. Saya tak fikir itu jejak apa-apa. Sebab kita pun tak tahu apa benda yang dia nak buat. Tapi saya kira bahawa kita kena ambil tanggungjawab. Dan kalau benarlah apa yang dia lakukan itu salah dari segi parti, dan parti pun kena tengok juga lah. Kalau yang patut diambil, dibuat tanda-tanda. Ya. Mahathir ditemui selepas mengedarkan bubur lambuk di Masjid Tengku Sharafuddin Badlishah, Kuala Nerang pada Jumaat. Sebelum ini, Timbalan Pengerusi Amanah Kelantan Cik Ibrahim Muhammad mengesahkan bahawa gabungan baru diberi nama Angkatan Amanah Merdeka Rakyat Kelantan dan dikepalai oleh Ahli Parlimen Gua Musang Tengku Razali Hamzah ditubuhkan dengan hasrat menumbangkan PAS di Kelantan pada pilihan raya umum ke-15 nanti. Beliau turut mendedahkan bahawa gabungan rentas parti itu akan mengadakan program pertamanya pada 7 Mei depan.